kata sendik digunakan untuk menerangkan rasa nama. Antara kata sendik ialah dari, daripada, ke, pada, akan, hingga, dengan dan sebagainya. Kata sendi pada digunakan untuk menunjukkan waktu. Di hadapan kata nama yang menunjukkan tempat. Contohnya, ubat itu disapu pada lutut. Pada digunakan di hadapan kata nama yang menerangkan manusia, haiwan, pecahan dan keadaan yang mengalami sasaran. Contohnya, pemuda itu memberikan sumbangan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kata sendi ke digunakan di hadapan kata nama yang menerangkan tempat arah waktu. Contohnya, pinggan itu dihempaskan ke lantai. Kata sendi dari hanya digunakan di hadapan kata nama yang menerangkan arah tempat waktu. Contohnya, dia bertolak dari Kajang pada pukul 7 pagi. Kata sendi daripada digunakan di hadapan kata nama yang menerangkan punca bagi manusia, haiwan, sumber kejadian dan perbandingan. Contohnya, borang penyertaan boleh didapati daripada Kementerian Penerangan. Kata sendi di hanya digunakan di hadapan kata nama yang menerangkan tempat dan arah. Contohnya, Abu berada di hospital. Kata sendi boleh digunakan selepas kata kerja pasif kiri ketiga. Kata kerja pasif yang berawalan di dan ter. Contohnya, projek itu dihasilkan oleh mereka.